Oke guys, nasi lovis, vegetar ini kita ada nasi putih, kita ada ini lauk Chinese New Year, tapi kita tekan freezer lah, lauk Chinese New Year. Kita ada sayur di sini guys. Oke guys, semua ini kita makan hanya lah guys. Hari pertama, turun kerja selepas Chinese New Year. Oke guys, so jom kita buat live ni, jom. Sama jap, tu jap. Ini okey, jom. Jap. Atur je. Okey. Apa kena mic lah. Tapi kena mic kena dah. Dapat dengar dah. Ni nampak gaya macam dekat apa? Dekat airport tapi bukan airport. Jom. Kita guna smart lah ini guys. Sudu dia kecil guys, ni sudu je guys. Sudu yang kecil. Cuba. Fishing ball. Dah lihat dah. Sayur semalam. Sawi, kangkung. Dunia kopra. Lepas sudut guys. Lepas sudut. Bukan tempat di bawah tu, di bawah ni, di bawah tu, kerusi semua diambil dah, tinggal meja saja. So saya rasa bahawa diorang ni sengaja nak buat tempat tu bukan tempat lepak lah. So it's okay. Enak panggang. Kita guna oven. Tengok. Panggang, pendek oven. Still nice. Sayur guys. Hmm.
Sedap. Ini tu guys. Ini ya. Dan terbesar. Nikmat bawa bekal ke ofis. Hashtag bawa bekal ke ofis guys, nikmatnya. Bawa bekal save budget. Lagi.
Ich bin anders, dann lass du. Ich bin. Ich bin. Hab ich. Was ob sie finden. Should we do the cheat? Yes. Tidurnya belum tidur. Oke. Okay. Terima kasih, thank you. Thank you for watching. See you again. Bye.